Ma. Zee ada benda sikit nak cakap dengan Mama ni. Zee nak Mama tarik diri daripada Asian Fashion Week tu. But why Huzir Izran? Why must I pull up from the event? Selama ni Zee tak pernah ambil tahu pun tentang bisnes Mama. So why now? Yalah, Ma. Sejak kebelakangan ni, Zee nampak Mama macam tak bermaya, tak bertenaga. Jadi Zee rasa Mama kena kurangkan aktiviti Mama. Mama bukannya makin muda, Ma. I truly appreciate your concern for me. Thank you. Tapi Zee, ini acara besar. Acara yang boleh mengukuhkan lagi kedudukan Saras. Takkanlah Mama nak tarik diri macam tu je. Ma, tak cukup kukuh lagi ke apa yang Mama dah bina selama ni? Sampai Zee ni jadi nombor dua dalam hidup Mama?